Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa man walah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala syekhuna Syekh Ma'lif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi ulumihim wa bi asrarihim wa bi barakatihim fid darain amin Allahumma amin. Alhamdulillah, yang mana malam ini kita mempelajari akan sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sirah Nabi, para nabi dan rasul, dan sirah-sirah para sahabat Nabi, yang mana dijamin akan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad menyatakan yubasyirun, mereka ini 10 orang ini dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam syurga Allah bila hisab, tanpa hitungan, langsung dijamin akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita harus mempelajari sirah Nabi? Agar anak cucu kita ini mengetahui perjuangan Islam itu bukan mudah. Tujuan apa kita harus mempelajari sirah Nabi? Harus mengetahui, bagi tahu anak-anak, cucu-cucu kita agar mengenal atau belajar tentang sirah Nabi. Kerana apa? Kerana agar mereka tahu bahawasanya perjuangan Islam ini bukan dengan tulisan. Islam boleh sampai di negara-negara kita, di pelosok-pelosok dunia, di seluruh dunia ini, bukan kerana tulisan. Islam sampai di dalam rumah buyut, dalam rumah-rumah kaum-kaum muslimin. Kaum-kaum muslimin Islam ini bukan dengan cakap. Islam sampai di satu-satu negara, daerah, kampung, pelosok manapun bukan dengan mudah. Islam ini sampai di negara kita atau di tempat-tempat mana dengan perjuangan para nabi dan para sahabat. Perjuangan para anak-anak yatim sahabah. Perjuangan para ashabiyah. Perjuangan mereka. Yang kita lihat ini, Islam yang masuk dalam rumah, setiap rumah Islam itu perjuangan para mereka. Jadi tujuan kita belajar ini sedikit sebanyak tentang sirah Nabi dan sirah-sirah para sahabat, agar tanam dalam jiwa seseorang, agar mereka ini tanam dalam hati diri mereka tentang bahawasanya Islam ini bukan perkara yang mudah nak sampai kepada kita. Apabila kata ulama, apabila kita bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti, bagaimana kita nak jawab di depan Nabi kalau kita mempermainkan Islam di masa kita sekarang ini? Dan apabila kita bertemu dengan sahabat, apa yang kita nak jawab dengan sahabat? Mereka habis tenaganya, jiwanya, bahkan nyawanya sekalipun kepada Islam. Tapi kalau kita tidak memperjuangkan Islam, apa yang kita nak jawab di depan Allah Subhanahu wa taala nanti? Apa yang kita nak jawab di depan mereka nanti apabila kita bertemu dengan mereka? Dan apa yang kita nak jawab dengan mereka, anak-anak yatim sahabah, mereka lepas ayah mereka, ibu mereka, dan harta ayah mereka ke jalan Allah, sampai kita mendapat nikmat seperti ini. Apa kita nak jawab di depan mereka nanti? Apa yang kita nak jawab di depan mereka nanti? Apabila kita bertemu dengan mereka. Nah, kita cerita malam ini, yang pertama ini kita cerita tentang sahabat yang paling dicintai akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat ini ma'ruf, terkenal. Di dalam Al-Quran pun Allah Subhanahu wa taala cerita kepada manusia tentang sahabat tersebut. Sahabat ini yang terkenal, dipanggil, dijoloki oleh Nabi Muhammad adalah As-Siddiq. Orang yang jujur adalah Sayyidina Abu Bakar.
Sayyidina Abu Bakar ini, kita cerita tentang pribadi atau kenapa Sayyidina Abu Bakar ini dekat dengan Nabi Muhammad. Adakah dia dekat dengan Nabi Muhammad ini setelah Nabi Muhammad diangkat sebagai Nabi atau dengan Rasul? Tidak. Sayyidina Abu Bakar ini diangkat oleh kemuliaannya itu sebelum dia kenal Nabi Muhammad sebelum Nabi Muhammad diangkat sebagai Nabi dan Rasul. Ya. Sayyidina Abu Bakar ini, ayahnya ini orang yang ada nama di kalangan di kalangan kaum mereka. Di Arab sana dia ada kaum-kaum. Dia ada kaum ini, kaum Quraisy, kaum Bani ini, ada kaum Bani ini. Tapi Sayyidina Abu Bakar ini Bani Taim, Bani Taim. Bani Taim ni di Mekah ini kalau kita nak cerita, Bani Taim ni orang yang lemah yang ada di Mekah. Golongan yang lemah yang ada di Mekah. Bani Taim ini orangnya sedikit, golongannya sedikit di kota Mekah, dan mereka ini di kalangan orang-orang yang susah. Orang-orang yang susah sedikit. Dan Abu Bakar ini salah satunya Bani Taim. Bani Taim ketika itu. Dan Abu Bakar ini, kejujuran Abu Bakar. Ketika itu Abu Bakar ini satu orang yang mana tidak pernah sembah selain daripada Allah. Dia ikut ketika Nabi Muhammad sebelum diangkat sebagai Nabi dan Rasul, maka Sayyidina Abu Bakar ini, ayahnya ini sering bawa Sayyidina Abu Bakar pergi ke Kaabah. Dan ayahnya ini menceritakan kepada Sayyidina Abu Bakar tentang berhala-berhala mereka, Allah-Allah mereka, Tuhan-Tuhan mereka harus disembah. Lalu Sayyidina Abu Bakar ini tidak mempercayai, adakah patut aku menyembah benda ataupun benda yang tidak boleh kasih manfaat kepada aku. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar ini ambil keputusan, ya, membawa agama Ibrahim atau mengikut agama Ibrahim. Nabi-nabi yang terdahulu, dia mengikut nabi-nabi yang terdahulu. Ikut nabi-nabi yang terdahulu. Dan Abu Bakar ini riwayat menyatakan heboh bahawasanya Sayyidina Abu Bakar ini kaya kerana apa? Dia kaya ini kerana harta bapaknya. Bukan. Sayyidina Abu Bakar kaya, orang ada duit, bukan kerana harta orang tua. Sepakat ulama menyatakan Sayyidina Abu Bakar ini kaya kerana kejujurannya. Sayyidina Abu Bakar ni salah satunya orang yang pedagang, orang berdagang. Sayyidina Abu Bakar ni orang yang berdagang. Dan kejujuran. Di sini kita harus tahu bahawasanya kejujuran ini membuatkan keuntungan. Orang yang di luar sana kalau lihat bahawasanya kalau nak berjaya, nak tengok seperti ini bisnes dia ke, apapun semua urusan dia berniaga, kalau dia jujur, Allah akan angkat dia. Allah akan tambah rezeki kepada dia. Kalau kita jujur, Allah SWT akan tambah rezeki kepada kita. Kalau kita jujur. Tapi kalau kita tidak jujur, Allah akan naik sebentar dan Allah akan jatuh. Allah akan jatuh. Allah akan naik dan Allah akan jatuh. Kejujuran di dalam muamalat, jual beli ini sangat penting. Kejujuran di dalam ini sangat penting. Kejujuran. Sayyidina Abu Bakar ini orangnya jujur. Sayyidina Abu Bakar sifatnya ini suka menolong orang. Cukup suka menolong orang. Suka menolong orang. Tengok orang ini susah, pergi tolong dia. Dan satu ketika di kota Mekah ini terkenal nama Muhammad. Nabi Muhammad SAW terkenal kerana Al-Amin, orang kafir sendiri yang memanggil kepada Nabi Muhammad ini Al-Amin. Bukan Al-Amin, ini orang kafir yang memanggil kepada Nabi Al-Amin. Kerana apa? Orang yang dipercayai. Semua percaya kepada Nabi Muhammad. Tidak ada orang yang tidak percaya kepada Nabi Muhammad. Yang dipercayai di kota Mekah ini dua orang. Yang pertama Muhammad, yang kedua Abu Bakar. Abu Bakar ketika itu, Abu Bakar ini dipercayai. Maka Sayyidina Abu Bakar menyatakan, tak kala aku lewat di jalan-jalan di Mekah, aku sering bertemu dengan Muhammad Al-Amin. Aku sering bertemu dengan dia. Dan di antara Nabi Muhammad SAW dengan Nabi ini umurnya itu tidak banyak. Tak banyak. Berbeza
tuanya umur Nabi 2 tahun daripada Sayyidina Abu Bakar. Contohnya Nabi Muhammad umurnya 40 tahun, Abu Bakar umurnya 38 tahun. Umurnya itu tidak banyak. Di antara jarak dua orang itu tidak banyak. Memang tidak banyak dua orang itu. Tapi saling mencintai di antara satu sama lain. Masya Allah, Sayyidina Abu Bakar. Maka Sayyidina Abu Bakar ini disayangi oleh orang kafir Quraisy. Sayyidina Abu Bakar ini orang kafir Quraisy sangat cinta kepadanya. Sebab apa? Dia suka tolong orang. Dia sangat suka tolong orang. Siapapun, tak kira agama apapun, tak kira orang memusuhinya, tidak kira. Tetap dia akan tolong orang. Itu Sayyidina Abu Bakar. Kalau kita tolong orang, Allah SWT akan angkat kedudukan kita. Musim-musim sekarang ini adalah orang yang memerlukan. Kita tengok bahawasanya musim sekarang ini, ya kan, ada orang yang dapat makan, ada orang yang tidak dapat makan. Ada orang yang senang dengan harta, ada orang susah dengan harta. Jadi saling-saling tolong menolong di antara satu sama lain. Kata Nabi Muhammad, barang siapa menolong jauh mulutnya orang Islam, makna kasih makan kepada orang Islam, maka orang ini lebih mulia daripada orang yang meninggal di depan Kaabah. Perhatikan, orang yang kasih makan kepada orang yang lapar, ini lebih baik daripada orang yang meninggal di depan Kaabah. Kerana apa? Menyelamatkan kaum muslimin. Maka Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Abu Bakar ini orangnya jujur, tolong semua orang kafir Quraisy, orang-orang Quraisy yang ada di sana yang tidak ada makanan, yang tidak ada pakaian, yang tidak ada segala-galanya. Sayyidina Abu Bakar ini sering tolong. Memang suka sangat dia tolong orang. Jadi apabila seseorang ini tolong orang, Allah SWT akan tolong dia. Siapapun yang tolong seseorang, maka Allah SWT tolongnya. Kita jangan bimbang. Janji Allah itu pasti. Nabi Muhammad la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidak berucap Nabi Muhammad satu-satu perkataan, melainkan itu adalah wahyu daripada Allah SWT. Nabi Muhammad menyatakan, barang siapa yang menghulurkan batuan kepada orang, maka Allah akan tambah rezeki kepadanya. Allah akan tambah rezeki kepada kita. InsyaAllah Allah akan tambah rezeki kepada kita. Kita jangan risau. Seperti mana berlaku awalnya Islam, berlakunya kepada Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ini, dia Bani Hatim merupakan keluarga Abu Bakar ini orang yang susah. Memang orang terus, tapi dia ahli dagang. Dagang ke sana, dagang ke sini, dagang ke sana, dagang ke sini. Seperti itu. Dan Sayyidina Abu Bakar ini sering, di dalam sirah, Sayyidina Abu Bakar ini sering cari orang yang ada hutang dengan orang, dia selesaikan hutang-hutang. Ini Sayyidina Abu Bakar. Dia belum Nabi Muhammad, waktu ini Nabi Muhammad SAW belum diangkat sebagai Nabi dan Rasul. Belum angkat. Belum diangkat. Ya, belum diangkat itu. Maka Sayyidina Abu Bakar ni sering pergi ke jalan-jalan, sering berselisih dengan Nabi Muhammad SAW. Berselisih dengan Nabi Muhammad SAW. Al-Amin. Al-Amin. Usianya itu adalah tidak beza di antara tua Nabi Muhammad 2 tahun, muda Sayyidina Abu Bakar 2 tahun daripada Nabi Muhammad SAW. Hakadha. Dan ketika Nabi Muhammad diutus sebagai Nabi dan Rasul, apabila diutuskan sebagai Nabi, Abu Bakar orang yang pertama mengikut Nabi setelah Khadijatul Kubra, setelah isterinya Nabi. Apabila Sayyidina Abu Bakar ini terdengar di telinganya bahawasanya Nabi ini diangkat sebagai Nabi, lalu Abu Bakar bertemu dengan Nabi Muhammad dan dia bertanya kepada Nabi Muhammad, di dalam hadis menyatakan, ya Aba Qasim, ya Abu Qasim, dalam keadaan sekarang ini aku terdengar dan aku dengar bahawasanya dirimu itu telah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi nabi dan membawa agama yang membuat orang ini selamat daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Adakah benar? Nabi Muhammad menyatakan, wahai Abu Bakar,
Apa yang kamu saksikan, apa yang kamu dengar adalah benar, wahai Abu Bakar. Aku diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala atas muka dunia saat ini untuk kasih kabar gembira kepada umatku. Agar mengikut ajaran yang telah diturun wahyukan malaikat kepadaku untuk sampaikan kepada umat manusia. Dan sekarang ini aku bawa. Dan tugas ini berat, wahai Abu Bakar. Tugas ini berat. Maka Sayyidina Abu Bakar ni orang yang pertama beriman. Beriman kepada Allah, beriman kepada Nabi Muhammad setelah Siti Khadijatul Kubra. Setelah Sayyidina Abu Bakar masuk Islam, Sayyidina Abu Bakar mengajak Uthman bin Affan, sahabatnya Uthman, Sayyidina Uthman bin Affan, diajak, wahai Uthman, sekarang ini diceritakan Muhammad seperti ini, dah ikut. Dan diajak lagi Zubair bin Awam, dan diajak lagi Talhah bin Ubaidillah. Tiga ini diajak, dalam sejarah menyatakan diajak tiga orang ini bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemukakan tentang Nabi Muhammad dan baiat kepada Nabi dan mengikut Islam. Maka ketika itu dakwah Nabi ini dalam keadaan sembunyi. 3 tahun dalam keadaan sembunyi, tidak boleh bergerak, tidak boleh segala-galanya. Hanya berdiam diri seperti itu, hanya menyampaikan dakwahnya itu secara rahasia ketika itu. Dan setelah 3 tahun, ada beberapa orang masuk Islam. Ketika itu Nabi Muhammad, orang kafir Quraisy sudah mengetahui gerak-geri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gerak-geri Abu Bakar dengan Nabi Muhammad ini sentiasa seperti ini. Sentiasa seperti ini. Satu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebelum Nabi Muhammad hijrah, Nabi Muhammad keluar daripada rumahnya, turun wahyu kepada Nabi, Nabi keluar. Nabi keluar itu waktunya zuhur, yang waktunya panas, menuju kepada di rumahnya Abu Bakar. Menuju rumah Abu Bakar, terus ketuk pintu rumah Abu Bakar. Lalu Sayyidina Abu Bakar buka. Nabi Muhammad menyatakan, wahai Abu Bakar, aku diperintahkan akan Allah untuk hijrah dan aku mengambil kamu untuk menemaniku. Maka bila dengar seperti itu, Sayyidina Abu Bakar ini menangis. Fatimah menyatakan, tidak ada aku melihat orang yang terlalu gembira melahirkan ayahku. Aku tidak tahu bahawasanya gembira ini boleh meneteskan air mata. Aku tidak mengetahui bahawasanya terlalu gembira ini meneteskan air mata. Aku tidak mengetahui. Saat inilah aku tahu bahawasanya gembira, terlalu gembira itu sampai meneteskan air mata. Gembiranya sampai menangis. Rasulullah bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar, "Atakhaful maut ya Abu Bakar?" Adakah kamu takut mati wahai Abu Bakar untuk berhijrah denganku? Apa jawab aku? Wallah ya Muhammad, demi Allah wahai Muhammad, aku tidak takut mati wahai Muhammad. Yang aku khawatirkan bahwasanya perjalananku ini takut kamu dibunuh oleh orang kafir Quraisy. Gembiranya Sayyidina Abu Bakar ini, gembiranya luar biasa. Itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dan perjalanan Sayyidina Abu Bakar dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikepung oleh orang kafir dan dimasuk dalam gua tersebut dan dinginap di dalam gua tersebut. Dan di saat itu dalam sejarah Islam, di dalam hadis dalam sejarah Islam, ceritakan bahawasanya sampai-sampai Sayyidina Abu Bakar ini dipatuk atau digigit oleh seekor ular, dan riwayat menyatakan seekor kalajengking, sampai Sayyidina Abu Bakar ini tahan kakinya. Riwayat menyatakan kaki, ada riwayat menyatakan tapak tangan ditahan lubang tersebut. Dan ketika itu dalam gua tersebut penuh dengan lubang-lubang ketika itu. Bila penuh dengan lubang-lubang, setengah riwayat menyatakan kainnya Sayyidina Abu Bakar ini dipotong-potong, dimasukkan di dalam lubang tersebut. Apabila dimasukkan di dalam lubang tersebut, akhirnya ada satu lubang lagi tidak dimasuk oleh Sayyidina Abu Bakar karena kehabisan kain tersebut. Bila habis tersebut, Sayyidina Abu Bakar ketika itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidur di pangkuan Sayyidina Abu Bakar. Tidur di pangkuan Sayyidina Abu Bakar. Allahu Akbar. Cuba kita tengok ketika itu Sayyidina Abu Bakar menutupi tangannya. Dan riwayat menyatakan menutupi lubang dengan kakinya.
keluar seekor ular, riwayat menyatakan jengking, lalu digigit Sayyidina tangannya atau kakinya Sayyidina Abu Bakar. Ketika itu gigit terlalu sakit tahannya, air matanya Sayyidina Abu Bakar menetes terkenanya wajahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Sayyidina Nabi Muhammad bangun dan Nabi Muhammad bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar, apa yang berlaku ini? Sayyidina Abu Bakar menyatakan ular atau kalajengking yang gigit. Akhirnya Nabi Muhammad ambil air liurnya disapu, seperti itu sembuh. Coba kita lihat. Orang yang bertempuh dengan insan yang mulia, kulit yang mulia, ya kan? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijauhkan daripada azab neraka. Bagaimana saat itu tak gembira bagaimana? Nabi Muhammad tidur di pangkuannya Sayyidina Abu Bakar. Tidur di pangkuan Sayyidina Abu Bakar, gembiranya luar biasa. Orang yang bermimpi Nabi Muhammadnya itu kelihatannya gembira luar biasa. Bagaimana Sayyidina Abu Bakar saat itu? Allahu Akbar. Gembiranya luar biasa Sayyidina Abu Bakar. Kerana apa? Insan yang paling mulia dicintai akan Allah Subhanahu Wa Taala adalah Nabi Muhammad. Akan tetapi tidur di pangkuannya Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar. Satu masa Sayyidina Abu Bakar ini berjalan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Nabi Muhammad berhenti di satu tempat dan lalu baca khutbah mewasiatkan kepada kaum-kaum muslimin muslimat agar bertakwa kepada Allah. Ketika Nabi Muhammad duduk dengan para sahabat Nabi. Ingat cerita ini, ketika Nabi Muhammad duduk dengan para sahabat Nabi, ya kan? Duduk cerita tentang azab syurga, nikmat dan azab neraka, hendaklah takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu itu Sayyidina Abu Bakar tiba-tiba bangun daripada tempat tersebut menyatakan, ya Rasulullah, ya Muhammad, andai kata kalau orang tua kami, orang tuaku boleh gantikan denganmu, demi Allah kami akan gantikan dengan orang tua kami. Lalu Abu Bakar berkata lagi, ya Muhammad, kalaulah anakku atau istriku atau hartaku atau semua yang ada padaku boleh gantikan denganmu wahai Muhammad, demi Allah aku akan gantikan janji kamu hidup bahagia wahai Muhammad. Janji nyawamu diselamatkan akan Allah daripada bencana, daripada ujian, daripada musuh yang kamu hadapi ini. Kalau boleh ganti dengan anak, isteri, hartaku, ibu bapaku dan diriku sekalipun, demi Allah aku bisa ganti. Itu nak cakap bahawasanya cintanya Sayyidina Abu Bakar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak cakap bahawasanya semua boleh diganti, semua boleh hilang nyawa, dirinya, anaknya, isterinya, hartanya habis lenyap. Janji Nabi Muhammad ini selamat. Kerana apa? Turun idza jaa nasrullahi wal fath. Bahwasanya Nabi Muhammad ini akan waktunya ini kebenangan Islam ini Nabi Muhammad akan dijemput akan Allah Subhanahu Wa Taala. Sayyidina Abu Bakar. Ada sahabat-sahabat lain yang menangis kalau tidak lihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lihat. Ya, Sayyidina Abu Bakar ketika duduk bersama Nabi sebelum hijrah. Ya kan? Sayyidina Abu Bakar inilah sahabat Nabi yang membeli Bilal bin Rabah. Ketika itu, ya, Sayyidina Bilal ini ditawan oleh orang kafir Quraisy. Ketika itu Sayyidina Bilal ini adalah hamba. Hamba kepada Umayyah. Hamba kepada Umayyah. Umayyah bin Khalaf. Ketika itu dia dera. Dia dera Sayyidina Bilal. Dia buka baju Sayyidina Bilal. Dia tinggalkan seluar Sayyidina Bilal, tak berbaju. Dan Sayyidina Bilal ini dilentangkan di tengah-tengah padang pasir dan diambil batu yang besar ditaruh di perutnya Sayyidina Bilal. Ditaruhnya di perutnya Sayyidina Bilal dan diikat. Dan diumumkan kepada pemuda-pemuda yang ada di kota Mekah. Diumumkan pada pemuda-pemuda di kota Mekah agar setiap orang tarik tali tersebut. Umayyah menyatakan bahawasanya agar pemuda ini tarik tali biar Sayyidina Bilal ini diazab kerana tidak mau mengikut Umayyah.
tentang perkara-perkara yang harus dia ikut. Ketika itu Sayyidina Bilal ini tidak ada orang yang berani ketika itu tolong. Tidak ada orang yang mengeluarkan harta untuk membeli Sayyidina Bilal. Tidak ada satu orang pun ketika itu. Lalu Abu Bakar mencari siapa yang harus dia tolong. Ternyata tengok Sayyidina Bilal, terlihat Sayyidina Bilal ini ditarik, diseksa oleh Umayyah. Diseksa oleh Umayyah bin Khalaf. Lalu Sayyidina Bilal ini, ya, apabila dia memeluk Islam, ketika itu apabila dia kena seksa oleh orang kafir, mulutnya menyatakan ahadul ahad. Ahad. Dia menyatakan ahad. Allah Maha Esa, Allah Maha Satu, Allah segala. Lalu diseksa, setiap itu diseksa ketika itu. Coba kita bayangkan, nak memperjuangkan agama Allah, mereka ini sanggup seperti itu. Ahad. Sayyidina Bilal bertemu dengan Umayyah dan berkata kepada Umayyah, wahai Umayyah, bagaimana kalau aku beli Bilal? Umayyah kata, boleh, nak beli Bilal, tak ada masalah, beli harga. Aku nak jual kepada kamu harga yang murah. Okey, bila sekian-sekian berapa, dia beli oleh Sayyidina Abu Bakar. Apabila beli, Umayyah menyatakan, ya, wahai Abu Bakar, ya kan, kalau aku jual Sayyidina Bilal dengan terlalu harga yang terlalu murah sekalipun, aku tidak rugi. Nak tunjuk kesombongan bahawasanya Umayyah kepada Sayyidina Abu Bakar, ya Abu Bakar, kalau kamu tawarkan Sayyidina Bilal terlalu murah, nescaya aku akan beri. Kerana apa? Tidak ada harganya Sayyidina Bilal. Apa jawabnya Sayyidina Abu Bakar kepada Umayyah? Kalau andai kata kamu tawarkan Sayyidina Bilal begitu mahal, pasti aku akan membeli Sayyidina Bilal. Tengok. Kamu sindir, aku akan sindir kamu. Ya? Apa perkataan Umayyah? Kalaulah tadi, kalau kamu tawarkan Sayyidina Bilal begitu murah, pasti aku akan menghulurkan Sayyidina Bilal kepada kamu. Apa jawabnya Sayyidina Abu Bakar? Andai kata kalau kamu jual Sayyidina Bilal begitu mahal, pasti aku akan membeli Sayyidina Bilal. Apabila Abu Bakar beli Sayyidina Bilal, dan Sayyidina Bilal ini dimerdekakan, Abu Bakar merdekakan Sayyidina Bilal. Dan saat itu badannya Sayyidina Bilal ini kotor dan berdarah, sakit. Dan Sayyidina Abu Bakar ini bawa Sayyidina Bilal ini bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila bertemu dengan Nabi, Nabi tengok Sayyidina Bilal bin Rabah. Bila tengok Sayyidina Bilal, Nabi bangun daripada tempat dia duduk dan Nabi suruh Sayyidina Bilal duduk di tempatnya. Dan Nabi Muhammad peluk Sayyidina Bilal. Cuba kita lihat. Nabi sendiri memeluk Sayyidina Bilal bin Rabah. Peluk Sayyidina Bilal dan kasih semangat kepada Sayyidina Bilal dan dikasih duduk tempat duduknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu akhlaknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Dan peristiwa Sayyidina Abu Bakar ini, dia cukup susah hati yang paling dalam sejarah Islam, menceritakan tentang ketika setelah 3 tahun Nabi Muhammad berdakwah, lalu Nabi Muhammad pergi ke depan Kaabah. Nabi Muhammad ceritakan, panggil manusia untuk mengenal Allah. Ketika itu orang kafir datang. Cerita ini sejarah bahawasanya ketika itu Nabi Muhammad cerita tentang ajak manusia kepada Allah. Ajak manusia kepada Allah. Ketika itu orang kafir datang. Bila orang kafir datang, orang kafir pukul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Sayyidina Abu Bakar lalu dan lewat di tempat itu, dan Sayyidina Abu Bakar lihat Nabi Muhammad kena pukul, kena hentam oleh orang kafir. Sayyidina Abu Bakar menyatakan kepada orang kafir tersebut, adakah perkataan yang Nabi Muhammad, yang Muhammad mengajak kamu untuk mengenal Allah, kamu sanggup pukul Muhammad? Adakah perkataan Nabi Muhammad itu mengajak kamu mengenal Allah, kamu sanggup pukul Muhammad? Kamu sanggup hentam Muhammad? Bila dengar seperti itu, orang kafir lepas Nabi Muhammad, pukulnya Sayyidina Bilal. Dihentang Sayyidina Bilal, dihentang, dipukul, sampai riwayat menyatakan muka Sayyidina Bilal ini tidak kelihatan macam muka. Mata Sayyidina Bilal ini tidak kelihatan macam mata.
Tidak kelihatan macam mata. Dipukul, dihentam sampai orang kafir menyatakan bahawasanya Sayyidina Bilal ini sudah tidak ada. Dihentam ramai-ramai, dipukul ramai-ramai sampai pingsan. Dan datang Bani Taim, ya kan, melihat Sayyidina Abu Bakar ini dihentam, akhirnya ditinggal. Bani Taim ini kumpul orangnya. Orang dulu berpuak-puak. Ada puak ini, ada puak ini, ada puak ini. Apabila berlaku seperti ini, mereka bergabung. Apabila mereka bergabung, mereka akan cari siapa yang memukul Sayyidina Abu Bakar. Cari siapa yang memukul Sayyidina Abu Bakar ini. Ketika itu, ya, orang Bani Taim ini mengambil Abu Bakar, bawa pergi rumahnya. Bila bawa pergi rumahnya, ibunya Abu Bakar lihat Sayyidina Abu Bakar ini menangis. Apa yang terjadi kepada anak aku ini? Apa terjadi kepada anak aku ini? Mukanya bengkak, matanya bengkak, semuanya bengkak. Tidak kelihatan macam orang nak hidup. Tidak ada kelihatan. Seperti itu. Akhirnya, apabila seperti ini, tak selang berapa setengah kata berapa hari, setengah kata berapa hari, dan Sayyidina Abu Bakar ini sedar daripada pingsan tersebut. Bila sedar, apa perkataan Sayyidina Abu Bakar yang pertama yang keluar daripada mulut Sayyidina Abu Bakar setelah bangun daripada pingsan tersebut? Dia menyatakan, kaifa Muhammad? Bagaimana keadaan Muhammad? Bagaimana keadaan Muhammad? Ibu menyatakan, wahai Abu Bakar. Ibunya menyatakan, wahai Abu Bakar. Tak usah tanya Muhammad, wahai Abu Bakar. Keadaan kamu ini seperti ini. Coba kamu minum susu sedikit. Coba mu makan sedikit. Kasih tenaga kepadamu. Apa jawab Sayyidina Abu Bakar? Aku tidak akan makan, wahai ibuku, melainkan aku tahu keadaanmu. Akhirnya dia perintahkan kepada ibunya untuk bertemu dengan Fatimah. Setengah riwayat bertemu dengan orang lain untuk bertanya keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu ibunya keluar daripada rumahnya dalam keadaan hati yang sayu. Kenapa Sayyidina Abu Bakar ini sanggup tanya khabarnya Muhammad daripada tanya khabarnya dirinya? Akhirnya ibunya turun. Dia turun bertemu dengan setengah kata Fatimah, setengah kata Aisyah, setengah kata Fatimah. Bertemu, lalu bertanya khabar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Fatimah menyatakan Nabi Muhammad baik-baik saja. Bila seperti itu ibunya pula berkata, wahai Abu Bakar, sesungguhnya Muhammad itu dalam keadaan baik-baik saja. Tidak ada sakit, tidak ada segala-galanya. Wahai Abu Bakar, makanlah sedikit dan minumlah sedikit agar kamu ini ada tenaga. Dalam keadaan seperti ini agar kamu ini tenaga. Apa jawab Sayyidina Abu Bakar? Wallah, demi Allah, aku tidak akan encik makanan melainkan aku lihat sendiri keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad apabila seperti itu, Sayyidina Abu Bakar keluar dalam keadaan berjalan dalam keadaan mengesok. Berjalan dalam keadaan bertongkat di pohon-pohon. Mencari-cari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cari Nabi. Cari Nabi ke sini cari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila bertemu dengan Nabi Muhammad, dia tunduk duduk kepada Nabi Muhammad. Riwayat menyatakan Abu Bakar cium kaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad lihat wajahnya Sayyidina Abu Bakar, Nabi Muhammad menangis. Dia kata, "Gum ya Abu Bakar, bangun wahai Abu Bakar." Dan di antara sahabat merindui sahabat-sahabat apabila bertemu dalam keadaan berdiri, Nabi Muhammad memeluk Sayyidina Abu Bakar. Ketika itu menangis, Abu Bakar menangis, Nabi Muhammad menangis. Sayyidina Abu Bakar bertanya kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah, bagaimana keadaanmu wahai Muhammad? Apa jawab Nabi Muhammad? Wahai Abu Bakar, demi Allah, aku dalam keadaan sihat, kamu dalam keadaan cedera. Apa jawab Sayyidina Abu Bakar? Ya Muhammad, walaupun aku dicabut nyawa oleh Allah, menyebabkan orang kafir bunuh aku sekalipun, aku akan mempertahankan nyawamu wahai Muhammad. Itu sifatnya Sayyidina Abu Bakar. Bagaimana Nabi Muhammad tidak cinta kepada Sayyidina Abu Bakar? Bagaimana Nabi Muhammad tidak cinta kepada Sayyidina Abu Bakar? Tengok perjuangan Sayyidina Abu Bakar kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjuangan Sayyidina Abu Bakar di dalam Islam, cuba kita tengok. Satu ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak berdakwah.
Apabila nak berdakwah, Nabi Muhammad nak berperang, ketika itu nak berperang. Sayyidina Abu Bakar ini Nabi Muhammad tawarkan kepada sahabat-sahabat yang lain, bawakan hartamu untuk berjuang di jalan Allah. Sayyidina Abu Bakar pulang di rumahnya, Sayyidina Umar pulang di rumahnya, Sayyidina Uthman pulang di rumahnya, semua sahabat-sahabat lain ini pulang ke rumahnya. Mengambil harta dan ditunjukkan di depan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, dan Rasulullah bertanya kepada sahabat, wahai Umar, mana hartamu? Ditunjukkan kepada Nabi Muhammad, ya Rasulullah, ini hartaku ya Rasulullah. Ini hartaku ya Rasulullah. Lalu Nabi Muhammad ini akan bertanya. Dia akan bertanya kepada Sayyidina Umar, apa yang kamu tinggalkan kepada anak istrimu, wahai Umar? Umar menyatakan, separuh hartaku aku tinggalkan kepada anak istriku. Lalu tanya sahabat ini, ada orang tinggal suku, ada orang tinggal separuh, ada orang tinggal 1/3, ada orang tinggal 1/2, ada semua ditinggalkan. Datang Sayyidina Abu Bakar membawa keseluruhan hartanya. Ya Rasulullah, ya Muhammad, ini hartaku wahai Muhammad. Apa jawab Nabi Muhammad dan bersoal kepada Sayyidina Abu Bakar? Apa yang kamu tinggalkan kepada anak istrimu wahai Abu Bakar? Apa jawab Sayyidina Abu Bakar? Ya Muhammad, aku tinggalkan Allah kepada keluargaku, Allah dan Rasulnya kepada keluargaku. Habis harta kasih kepada memperjuangkan agama Allah. Habis. Habis. Habis harta kasih kepada Islam. Memperjuangkan Islam. Allahu Akbar. Kalau kita ulama menyatakan andai kata di akhirat nanti kalau kita bertemu dengan Sayyidina Abu Bakar, apa kita nak jawab di depan mereka? Mereka habiskan segala-galanya untuk Islam. Kalau kita tidak memperjuangkan Islam, bagaimana kita nak jawab di depan mereka? Sayyidina Abu Bakar sentiasa mendampingi orang yang paling mulia di sisi Allah adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sentiasa mendampingi, duduk dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang paling dahsyat sekali peristiwa yang nama Nabi Muhammad cerita tentang perjalanannya menuju Allah Subhanahu wa taala, Isra wal Mi'raj. Menuju Isra wal Mi'raj, menuju Allah untuk menerima salat. Ketika itu tidak ada orang yang mempercayai perkataan Nabi. Walaupun Sayyidina Umar masih lagi tertanya-tanya di dalam hatinya, bagaimana aku nak tanya Muhammad? Sahabat-sahabat lain ada yang keluar Islam yang tidak mempercayai, dan orang kafir meyakini bahawasanya Sayyidina Abu Bakar juga tidak akan mempercayai tentang peristiwa tersebut. Orang kafir sudah meyakini, keseluruhan orang kafir Quraisy, orang kafir mempercayai, meyakini bahawasanya Sayyidina Abu Bakar juga tidak akan mempercayai dengan ucapan, dengan cerita peristiwa Muhammad yang akan disampaikan ini. Dan orang kafir bertemu dengan sahabat-sahabat lain cerita tentang Muhammad. Cerita tentang ini, tentang ini, tentang ini. Ramai orang yang tidak mempercayai. Ada contohnya kalau orang di kampung kita menceritai kebaikan yang diturunkan oleh Allah kepadanya. Adakah kita mempercayai? Belum tentu kalau iman kita lemah. Tu Nabi Muhammad menyatakan bahawasanya andai kata imannya Sayyidina Abu Bakar ditimbang beratnya dengan imannya golongan-golongan kaum muslimin. Setelah para sahabat ditimbangkan zaman ke zaman dengan imannya Abu Bakar, maka berat lagi timbangannya imannya Abu Bakar. Allahu Akbar. Maka Sayyidina Abu Bakar, orang yang kata Nabi Muhammad, orang yang 10 orang yang dijamin oleh Allah dalam syurga Allah, yang pertama urutan tersebut adalah Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar. Ketika Nabi Muhammad cerita tentang Isra wal Mi'raj, maka kesemuanya itu tidak mempercayai.
ingkar. Yang ini ingkar, yang ini ingkar, yang ini ingkar, yang ini ingkar. Tidak masuk akal dengan peristiwa tersebut. Kalau dia fikir dengan akalnya. Kalau kita fikir dengan akal, memang tak masuk akal dengan peristiwa tersebut. Tapi harus berfikir dengan iman. Kita berfikir dengan iman. Kita berfikir dengan iman. Iman mendahului daripada akal. Kita iman di akal. Iman dahulu baru sampai akal. Seperti itu. Jangan kita akal-akalkan. Kalau kita akal-akalkan habis rusak. Rusak. Ya kalau kita pikir dengan akal peristiwa tersebut tidak masuk akal. Tapi kalau kita beriman dengan peristiwa tersebut, maka akal boleh terima kalau kita beriman dengan peristiwa tersebut. Dan apabila peristiwa, kata Nabi Muhammad, apabila peristiwa diceritakan kepada kaum-kaumku, maka mereka banyak yang keluar daripada Islam. Kerana tidak kuat, nyatakan ini dusta, ini tipu, ini segala-galanya. Tidak mempercayai. Dan akan tetapi orang kafir ini sepakat meyakini bahawasanya kalau berita tersebut disampaikan kepada Sayyidina Abu Bakar, juga Sayyidina Abu Bakar tidak mempercayai. Sayyidina Abu Bakar tidak mempercayai. Akan tetapi belum mereka coba. Ini malam ini kita cerita tentang satu sahabat baru. Satu sahabat Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar. Maka Abu Jahal ini langsung diwakilkan wakil kepada para orang kafir Quraisy untuk bertemu dengan Sayyidina Abu Bakar. Apabila bertemu dengan Sayyidina Abu Bakar dan bertanya kepada Sayyidina Abu Bakar dan menyatakan hal tusaddiqu kitba Muhammadin, wahai Abu Bakar, kamu masih percaya dengan bohongnya Muhammad? Tipu dayanya Muhammad. Gembira Abu Jahal. Gembira Abu Jahal bertemu dengan Abu Bakar, menyatakan, ya Abu Bakar, adakah hal tusaddiqu kitba Muhammadin? Adakah kamu masih percaya dengan bohongnya tipu dayanya Muhammad? Adakah kamu masih percaya dengan tipu daya Muhammad? Abu Bakar bertanya, ada apa? Wahai Abu Jahal, apa? Ada apa? Kamu tengok sahabat-sahabatmu sudah tinggal Muhammad. Sahabat-sahabatmu ini sudah tinggal Muhammad. Dengan cara yang Muhammad menceritakan tentang peristiwa dan dia berlaku dan dia pergi ke Palestin dan dia pergi naik bertemu dengan Allah. Peristiwa seperti itu, ramai yang ingkar peristiwa tersebut. Hal tusaddiqu kitba Muhammadin? Adakah kamu masih percaya dengan bohongnya Muhammad? Apa jawab Abu Bakar? Hal qala Muhammadun adama haldal baligh wallah la saddaq. Andai kata Nabi Muhammad itu cerita kepada orang kafir Quraisy peristiwa yang dahsyat lebih yang kamu dengar, wahai Abu Jahal. Andai kata kamu pergi berjalan bertemu dengan Muhammad dan Muhammad cerita tentang peristiwa yang lebih dahsyat yang seperti peristiwa ini, demi Allah, aku yang akan mempercayai perkataan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok Sayyidina Abu Bakar. Orangnya jujur, orangnya amanah, orangnya segala-galanya kepada Nabi. Segala-galanya. Bukan hartanya saja, bukan orang tuanya saja, bukan anaknya saja, bukan istrinya saja, bahkan nyawanya serahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serahkan kepada Nabi. Semua benda diserahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serah kepada Nabi. Hidup mati serahkan kepada Nabi. Kita kata kita cinta kepada Nabi, akan tetapi kita tidak sepenuhnya kepada Nabi. Tidak sepenuhnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kata kita cinta kepada Nabi, akan tetapi ajaran Nabi kita tidak pernah buat 100%. Dan walaupun tak kita kata cinta kepada Nabi, bagaimana? Bagaimana dengan kehidupan kita? Kadang-kadang kita kata kita cinta kepada Allah dan Rasulnya, tapi kita nak suruh anak kita memperjuangkan agama seperti mana memperjuangkan sahabat-sahabat Nabi seperti Nabi. Akan tetapi anak kita yang dihantar di tempat-tempat agama yang low class.
Yang otaknya itu pusing di belakang, bukan pusing di depan. Otaknya pusing di belakang. Maka bila hantar di madrasah, yang sakit kepalanya, semuanya ahli madrasah. Ustaz ini, warden ini. Dan dia ni datang di sini buat kelab pula dia orang. Satu buat kelab pula. Ya Allah Akbar, berjambu Ustaz. Nak memperjuangkan bagaimana Islam? Anak yang pandai-pandai, yang bijak-bijak, yang pintar-pintar, kita tak serahkan kepada Allah dan Rasulnya. Bagaimana? Dan perkataan Nabi, seperti ini, tidak meyakini perkataan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak meyakini, ya. Bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyatakan, apabila kamu berwudu, apabila kamu jaga wudu, musibah, ujian, bencana, penyakit manapun tidak akan ingat, akan kena diri kamu. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah pesan kepada Nabi Musa. Wahai Musa, apabila kamu ada wudu, ada benteng yang paling besar, maka penyakit apapun tidak akan singgah di badanmu. Tidak akan singgah. Dan Nabi Muhammad menyatakan bahwasanya barang siapa yang menjaga wudu di dalam hari-hariannya, maka penyakit manapun tidak akan singgah di kamu. Penyakit apapun. Habis wudu berwudu, habis wudu berwudu, habis wudu berwudu. Tak ada penyakit yang akan ingat dan duduk di tempatmu. Penyakit yang membahayakan diri kamu tidak akan tinggal. Kenapa tidak mempercayai kata-kata Nabi Muhammad? Kenapa tidak meyakini kata-kata Nabi Muhammad? Kenapa tidak mengikut sahabat-sahabat Nabi yang telah tarbiyah, mengajar manusia untuk jalan yang terbaik bagi kehidupan kita? Bagi kehidupan kita adalah cara-cara Nabi, cara-cara sahabat, cara-cara tabi'in, cara-cara kurung-kurung sahabat-sahabat Nabi, cara-cara ulama-ulama sampaikan satu-satu benda kepada umat manusia. Kalau kita ikut, kita akan selamat. Kalau kita ikut, kita akan selamat. Tapi kalau kita tidak ikut, bagaimana? Bagaimana? Itu berkata menyatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala terangkan di dalam Al-Qur'an. Allah terangkan di dalam Al-Qur'an. Di dalam Quran ini ada 30 juz. Daripada awal sampai akhir Allah jelaskan tentang rezeki, tentang dosa, tentang pahala, tentang apapun kehidupan, semua tentang ini. Ya. Tapi datang iblis satu kali, bisik dalam telinga kita satu kali. Kita tinggalkan Al-Qur'an. Kita tinggal Al-Quran dan mengambil perkataan iblis dan syaitan tersebut. Ya? Contoh, Allah Subhanahu wa taala jelaskan di dalam Al-Quran bahwasanya kamu jangan bimbang, kamu jangan khawatir. Setiap orang itu telah ditentukan rezeki baginya. Diceritakan. Di dalam Al-Quran berapa kali? Wa ma min dabbatil fil ard illa 'ala Allahi rizquha. Binatang yang melangkah di bumi ini yang berkaki 4 sudah dijamin rezekinya. Diceritakan. Ya kan, di dalam Al-Quran. Datang satu iblis. Bisik dengan hati kita. Kalau kamu tak buat seperti ini, kamu tak boleh makan. Kalau kamu tak buat seperti ini, kamu tak boleh makan. Kalau kamu tak buat seperti ini, kamu tak boleh. Sampai kita tertinggal solat kita. Sampai kita tertinggal sirah kita. Sampai kita tertinggal tahajud kita. Sampai kita tertinggal semua yang Allah SWT suruh kita tinggal. Kita kejar dan kita dengar ucapan iblis bisikkan di telinga kita satu kali. Kita buang Al-Quran. Kita buang perkataan tersebut. Kata kita nak mempercayai perkataan tersebut. Wa iyadzubillah min dzalik. Di mana iman kita di akhir zaman? Di mana iman kita? Kita cerita para sirah-sirah Nabi ini, coba kita lihat bahwasanya iman para Abu Bakar, para sahabat ini. Imannya Abu Bakar, Omar, Uthman, Ali, Zubair. Semua sahabat-sahabat Nabi ini, kalau kita cerita, konteksnya, fahamnya adalah mereka ni iman mereka sentiasa naik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Naik di sisi Allah. Apapun bencana, apapun urusan, apapun Allah. Ini kita tinggal Allah. Saat-saat ini, kita pesan ini,
saat-saat ini, ya kan, dalam keadaan kesusahan yang Allah Subhanahu Wa Taala kasihkan kepada umat manusia. Allah Subhanahu Wa Taala kasih semua susah. Apabila kita susah seperti ini, cari Allah. Cari Allah. Cari Nabi Muhammad. Cari Allah. Dalam keadaan semua orang susah. Dalam keadaan ini susah, itu susah. Dalam keadaan kondisi susah seperti ini, hendaklah kalian cari Allah. Kembali kepada Allah. Ini apabila Allah Subhanahu Wa Taala kasih ujian, kesusahan, kita tinggal Allah. Kita tinggal Allah. Kenapa harus nak tinggal Allah? Cari Allah. Di akhir zaman ini cari Allah. Kuatkan iman, cari Allah. Allahu Akbar. Bagaimana dengan kehidupan kita? Kita belajar daripada tadi, kenal akan sahabat-sahabat Nabi. Mereka meyakini, ya Rasulullah, kami tidak khawatirkan segala-galanya. Yang kami khawatirkan atas dirimu ya Rasulullah. Dan kami yakin bahawasanya Allah pasti tolongmu wahai Rasulullah. Kata Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar menyatakan kami yakin bahawasanya Allah akan tolongmu wahai ya Rasulullah. Allah akan tolong. Barang siapa memperjuangkan agama Allah dengan pahit, dengan apapun, ya kan? Allah akan tolong dia. Allah akan tolongnya. Tapi orang tidak yakin. Karena hasutan tersebut ini kuat. Hasutan tersebut ini kuat. Masya Allah. Bagaimana? Kehidupan satu persatu. Allahu Akbar ya Karim. Mudah-mudahan Allah kuatkan iman kita. Agar kita bertakwa kepada Allah. Moga-moga Allah SWT tanam keyakinan kepada kita. Di dalam musim-musim susah ini, Allah tanam dalam hati kita untuk kita kembali kepada Allah. Dan Allah selamatkan kaum muslimin daripada kekufuran. Kita doa kepada Allah agar Allah selamatkan iman kaum muslimin di saat mereka ini, iman mereka ini tercabut. Kita doa kepada Allah, Allah ampun ya Allah, angkatlah wabak bencana ini, wahai Allah, kami rindu untuk dekatkan diri kami dalam rumah-Mu kepadamu, wahai Allah. Untuk buat seperti mana yang terdahulu, insya Allah. Setiap orang di dalam rumah mereka berdoa, munajat kepada Allah, berzikir, memohon kepada Allah. Setiap kaum muslimin berdoa seperti itu, pasti Allah akan kabulkan. Pasti Allah Subhanahu Wa Taala akan kabulkan. Insya Allah. Minggu hadapan kita sambung lagi tentang sirah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita baca sedikit sebanyak di dalam kitab kisah teladannya 20 sahabat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam untuk anak-anak kita. Kisah teladan 20 sahabat Nabi untuk menceritakan kepada anak-anak kita agar mereka ini lebih kuat. Kita cerita tentang sahabat-sahabat Nabi, kita bandingkan iman mereka, kekuatan mereka tidak lemah seperti kita. Kita tidak ada makan, sanggup bunuh diri. Kita tidak ada harta, sanggup jadi maruah tergadai seperti ini. Wa iyadzubillahi min dzalik. Bagaimana kita nak bertemu dengan mereka? Malu kita bertemu dengan mereka nanti, ya. Malu kita bertemu dengan mereka nanti apabila Allah jumpakan kita dengan mereka. Mereka memperjuangkan Islam ini dengan iman, dengan tenaga, dengan jiwa, dengan harta, dengan nyawa, untuk memperjuangkan agama. Kita memperlekehkan, mempersendakan atau meringankan perjuangan tersebut. Kita harus kuat. Kita harus kuat perkara tersebut agar kita diselamatkan akan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala angkat, Allah Subhanahu Wa Taala sembuhkan para sahabat-sahabat kita, kaum muslimin yang ditimpa penyakit, agar Allah angkat penyakit kepadanya. Dan kita doakan moga Allah Subhanahu Wa Taala kasih rezeki kepada orang yang memerlukan rezeki. Allah Subhanahu Wa Taala kasih ketenangan kepada orang yang susah keadaan ketenangan tersebut. Itu doa moga Allah Subhanahu Wa Taala kasih iman mereka agar mereka ini tidak tercabut dengan tidak terpengaruh dengan untuk diri mereka ini keluar Islam dan sekalian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.